Seterusnya, hashtag Sweden Let Them Go menjadi semakin trending di Twitter jaya. Pengasas hashtag itu Jolly atau lebih dikenali dengan tweet handle Club Kid KL ketika dihubungi Esra Awani berkata, perbincangan lebih hangat bila warga Sweden mula memberi pendapat mereka. Lee berkata ramai rakyat Sweden berpendapat bahawa rakyat Malaysia perlu menghormati sistem perundangan dan kehakiman Sweden dan penderaan kanak-kanak negara itu tetap salah dari segi undang-undang. Ada juga warga Sweden yang tidak faham sensitiviti kami sebagai orang Malaysia dan mempersoalkan kenapa kami tidak faham undang-undang mereka. Tapi tak kurang juga mereka yang daripada Sweden yang menyokong kami. Lee memulakan hashtag Sweden Let Them Go bertujuan untuk menyatukan rakyat Malaysia bagi memberi tekanan kepada kerajaan Sweden untuk mempercepatkan kes ini. Media antarabangsa sudah pun mula memberi perhatian terhadap hashtag itu. Dan setakat ini kami mula mendapat perhatian media antarabangsa, antaranya BBC, BuzzFeed dah memberikan artikel dan mengeluarkan artikel mengenai situasi ini. Dan yang terbaru semalam saya dihubungi oleh TV4 di Sweden, di Stockholm, untuk mendapatkan pandangan daripada belah Twitter jaya untuk nak cuba faham apa sebenarnya yang kami nak luahkan. Mungkin rasanya sebenarnya masalah di sini adalah mereka tidak faham kenapa kami tidak mahu terima cara undang-undang perundangan mereka dijalankan. Cuma kita terangkan sebenarnya walaupun kami menghormati undang-undang di sana, tapi kami mempersoalkan kenapa anak-anak empat orang ini diperlakukan begitu. Pasangan suami isteri Azizul Rahim Awaludin dan Syalwati Nurshal mula ditahan reman sejak pertengahan Disember 2013.